Okay, ini shot yang menggunakan quick release 0 degrees. Kita ada 9, 9, 10 9 9, 9, 9, 10, 9. Okay, lepas ni kita nak cuba tukar kepada 10 degrees, 10 degrees dan kita tengok macam mana. Okay, tadi kita dah gunakan 0 degrees. Sekarang kita nak cuba gunakan 10 degrees pula Okay, jom kita tengok. Kita cuba pasang pada bow. Okay, last end. Jom kita tengok macam mana 10 degrees kita mani dengan si bedah. Cing, after. Cing, hayya, kenapa begitu? Cing. Okey, selesai. Jom kita tengok. Okey, ini dia. Tengok 9, 10, 8. Ini tak tahu rakat ke tak. 9, 10, 10, 10, 9, 10. Okey, jom kita cabut arrow dan kita buat kesimpulan kat dalam. Jom. Okay, baik, selesai sudah kita punya eksperimen hari ni dengan cik kucing. Okey, beza antara zero angle quick release dengan 10 degrees Okey, kalau kita dapat nampak dalam video yang cikgu buat tu, so far walaupun keputusan walaupun arrow pada target untuk 10 degrees ni agak lebih baik sedikit berbanding dengan 0 degrees, tapi cikgu boleh katakan dia inconclusive sebab kita tak boleh nak decide lah. Tapi kalau untuk latihan untuk pertandingan, cikgu memang akan gunakan 10 degrees kerana dia nampak lebih baik sikit result. Daripada segi feel dia untuk 0 degrees dia lebih stabil rasanya. Tapi kalau untuk 10 degrees ni bow akan merasa lebih ringan sikit dan pin float dia kita akan dapat rasa dia float dengan lebih ringan lah. Kalau 0 degrees tu tegak, dia susah nak kita gerakkan. Okay, it all comes down to your preference lah. Dan inconclusive saya tak nak katakan 0 degrees ni bagus, 10 degrees tak bagus atau sebaliknya. Cara yang paling tepat untuk dapatkan ialah kita cuba shoot gunakan 10 degrees dan gunakan 0 degrees dan kita rasakan sendiri. Kadang-kadang kita feel tu sedap tapi result tak sedap. Jadi
Kena cuba sendiri Okey, itu saja video untuk hari ini. Kucing, cakap bye-bye. Bye-bye. Okey, kita akan jumpa lagi dalam video yang akan datang. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for watching. Bye-bye.